Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Malaysia Gazette. Tun M Tunggu Anwar bawa bukti ada berbilion ringgit di mahkamah. Kuala Lumpur, bekas ahli Parlimen Langkawi Tun Dr. Mahathir Mohamad menunggu bukti yang akan ditampilkan Perdana Menteri Dato' Seri Anwar Ibrahim dalam perbicaraan yang akan bermula 24 Julai ini. Mahathir yang juga Perdana Menteri sebanyak dua kali berkata sehingga kini beliau tidak nampak Anwar mempunyai apa-apa bukti terhadap tuduhan yang dilemparkan. Nak cakap mudah, tunjuklah macam bila kita tuduh bekas Perdana Menteri Najib Razak telah salah guna kuasa. Kita tunjuk bukti, ada cek, surat dan pengakuan yang tidak boleh ditolak dalam mahkamah. Tetapi adakah yang dikatakan Anwar ini nampaknya tuju kepada saya? Apa dia bukti katanya?